Zuri. Jadi untuk episod seterusnya ialah kita ingin melihat sedikit sebanyak tentang komponen yang ada dalam darah kita. Kerana setiap kali kita buat ujian darah, kita akan nampak komponen-komponen ini akan ditulis dalam ujian darah itu tersebut, ya. Jadi komponen pertama yang saya nak sentuh di sini ialah tentang darah merah kita, ataupun dalam istilahnya dipanggil hemoglobin. Ya, hemoglobin atau darah merah ini adalah komponen yang penting dalam darah kita, di mana itu yang buat darah kita nampak merah. Jadi darah merah ini, komponen hemoglobinnya itu adalah kombinasi antara zat besi dengan protein, di mana mereka akan membawa oksigen ke seluruh badan kita. Jadi kalau kita kekurangan hemoglobin, badan kita tidak cukup oksigen, kita akan dapat gejala macam kita cepat letih, kita akan sesak nafas. Kalau kita naik tangga laju sangat, kita akan rasa jantung kita berdebar, ya, laju macam itu. Dan kalau keadaannya terlalu rendah, akan buat kita senang pening, kita bangun pagi, kita akan rasa kepala kita berat, sakit kepala dan sebagainya. Jadi kalau keadaannya terlalu teruk, kita mungkin kena membuat pentambahan darah. Tapi kalau hemoglobin ini terlalu tinggi pun ada masalah juga. Darah kita terlalu pekat dan kita akan juga dapat risiko untuk mendapat stroke ataupun serangan jantung. Jadi nombornya kena berpada-pada lah. Selalunya bacaannya adalah di antara 11 hingga 16. Tapi kita akan sentuh lebih lanjut tentang masalah hemoglobin itu sebentar lagi, ya. Seterusnya ialah berkenaan dengan platelet ataupun darah kuning. Bila kita sebut platelet ni, semua akan berfikir tentang demam denggi. Sebab bila kita kena demam denggi, platelet kita akan rendah. Jadi kalau platelet kita rendah ni, tugas utama platelet ni ialah untuk membekukan darah. Jadi kalau kita ada terlalu rendah platelet kita senang dapat pendarahan. Kalau terlalu tinggi pula, masalahnya pula darah kita cepat beku, kita boleh dapat stroke juga. Jadi nombornya selalunya antara 150 hingga 400. Jadi itu secara dasarnya lah. Okey, komponen seterusnya, komponen ketiga ialah itu kedua. Okey, komponen ketiga ialah darah putih ataupun white blood cell dalam bahasa Inggerisnya. Jadi antara tugas utama white blood cell ni ialah untuk memastikan kita dapat menangani serangan jangkitan kuman. Jadi sekiranya kalau kita ada jangkitan kuman, cara badan kita untuk mengendali jangkitan ini ialah untuk dengan meninggikan darah putih kita. Darah putih ni kita macam kita punya askar lah untuk melawan jangkitan kuman. Kalau darah putih ini terlalu rendah, kita akan mendapat masalah di mana kita tidak dapat menolak jangkitan kuman. Jadi sekiranya kita ada makan ubat yang buat darah kita rendah, ataupun kita kena masalah selepas kemoterapi, ataupun kita ada penyakit macam leukemia di mana darah putih kita terlalu tinggi, dia juga tidak dapat menjalankan tugasnya dengan baik. Jadi kita senang juga dapat jangkitan kuman. Dan komponen terakhir ialah plasma. Plasma ini yang kita tak nampak sangat sebab dia adalah terkandung dalam bahagian yang nampak kuning. Kalau kiranya kita biar darah kita dalam satu tube, kita biar dia lama sedikit, kita akan nampak dia akan berpecah. Bahagian bawah tu nampak merah. Itu di mana kita dapat platelet, ya, kita dapat darah merah, semua berkumpul di bawah itu. Tapi sebahagian setengahnya lagi di atas tu nampak macam air, itu plasma. Plasma ni kaya dengan faktor ataupun protein untuk membantu pembekuan darah satu, dan lagi satu ialah komponen-komponen untuk melawan jangkitan kuman, immunoglobulin dan seterusnya. Jadi komponen yang kuning ini juga penting. Sekiranya kalau dia kurang, dia boleh membuat tekanan darah kita rendah, sebab dia adalah bahagian utama air dalam badan kita untuk membolehkan tekanan darah kita tinggi dan membawa seluruh sel lain ke seluruh badan. Okey, itu sedikit tentang komponen-komponen darah kita, dan kita akan bincang seterusnya tentang komponennya dengan lebih lanjut dalam video akan datang. Sekian.